Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya doakan semoga para pelajar berada dalam keadaan sihat dan sejahtera ketika ini. Saya, Puan Siti Suhadaini binti Muhammad, selaku Ketua Unit Peperiksaan Politeknik Sultan Idris Shah, ingin menerangkan kepada para pelajar berkaitan taklimat pelaksanaan penilaian alternatif sesi Jun 2020. Sesi taklimat ini terbahagi kepada 5 bahagian, iaitu surat pemakluman pelaksanaan penilaian alternatif, persediaan sebelum pelaksanaan penilaian alternatif, semasa pelaksanaan penilaian alternatif, selepas pelaksanaan penilaian alternatif dan tarikh keputusan rasmi penilaian sesi Jun 2020. Saya berharap para pelajar dapat memberi sepenuh perhatian kerana taklimat ini amat penting terhadap proses penilaian pelajar sesi Jun 2020. Para pelajar sekalian, surat pelaksanaan penilaian alternatif bagi menggantikan peperiksaan akhir semester sesi Jun 2020 telah diedarkan untuk makluman semua pelajar dan warga politeknik. Para pelajar boleh menyemak melalui laman sesawang rasmi PSIS di psis.mypolicc.edu.my atau melalui Facebook rasmi PSIS. Untuk makluman, pelaksanaan penilaian alternatif ini akan dilaksanakan bermula 23 Januari sehingga 15 Februari 2021. Baik, kita teruskan taklimat ini dengan perkara yang perlu pelajar lakukan sebelum pelaksanaan penilaian alternatif. Pertama, pelajar perlu membuat semakan jadual waktu penilaian alternatif melalui laman sesawang spmp.psis.edu.my. Kemudian, pelajar perlu membuat persediaan untuk menghadapi penilaian alternatif dari aspek lokasi yang sesuai bagi menduduki penilaian alternatif dengan mengenal pasti kawasan liputan internet yang kuat dan selamat. Untuk mendapat sokongan daripada persekitaran, elok kiranya para pelajar memaklumkan kepada ahli keluarga, terutamanya ibu bapa, berkenaan jadual waktu penilaian alternatif yang perlu diduduki. Adalah amat penting bagi pelajar untuk mendapatkan maklumat awal daripada pensyarah kursus berkenaan platform penilaian yang akan digunakan, tempoh masa yang diperlukan, bentuk penilaian yang akan dilaksanakan serta kaedah penghantaran skrip jawapan penilaian alternatif. Kita teruskan taklimat ini dengan perkara-perkara yang pelajar perlu lakukan semasa pelaksanaan penilaian alternatif. Pelajar perlu berpakaian kemas dan sopan bagi persediaan menghadapi penilaian alternatif. Pelajar perlu berada di dalam platform penilaian 30 minit sebelum penilaian alternatif bermula. Pelajar perlu mengisi dan melengkapkan maklumat pada e-borang akuan bagi setiap kursus penilaian alternatif yang diambil. Pelajar perlu mendengar pensyarah kursus atau pengawas membacakan arahan-arahan am penilaian alternatif secara dalam talian. Pelajar diingatkan untuk tidak melakukan mana-mana penyelewengan akademik seperti yang dinyatakan dalam arahan-arahan peperiksaan dan kaedah penilaian Diploma Edisi 6 Jun 2019 perkara 16.0 pada muka surat 16 hingga muka surat 18.
pelajar yang didapati melanggar mana-mana arahan am peperiksaan atau dapat dibuktikan melakukan mana-mana penyelewengan akademik boleh dikenakan tindakan seperti perkara 17.0 pada muka surat 19. Selepas selesai menjalani penilaian alternatif, pelajar perlu menyemak dan menyusun skrip jawapan penilaian alternatif dengan kemas. Tuliskan nama dan nombor pendaftaran di setiap helaian serta letakkan nombor muka surat di penjuru kanan atas setiap helaian. Tindakan ini perlu bagi penilaian berbentuk struktur atau esei. Namakan fail skrip jawapan dengan kod khusus kelas dan nombor pendaftaran pelajar menggunakan huruf besar. Seterusnya, pelajar perlu menyemak semula susunan jawapan dan memuat naik skrip jawapan ke dalam platform yang telah ditetapkan oleh pensyarah kursus atau pengawas. Sebagai pengesahan, pelajar perlu mendapatkan maklum balas daripada pensyarah kursus atau pengawas berkenaan status penerimaan skrip jawapan yang dihantar. Pelajar diingatkan untuk menghantar skrip jawapan dalam tempoh masa yang ditetapkan. Skrip jawapan yang dihantar lewat dari masa yang ditetapkan tidak akan diterima. Sebagai peringatan keras, pelajar adalah tertakluk kepada peraturan yang dinyatakan dalam buku arahan-arahan peperiksaan dan kaedah penilaian diploma edisi 6 Jun 2019. Para pelajar boleh mula menyemak keputusan penilaian sesi Jun 2020 melalui laman sesawang spmp.psis.edu.my pada pautan iExam mulai 27 Februari 2021. Akhir sekali, kami dari Unit Peperiksaan Politeknik Sultan Idris Shah ingin mengucapkan selamat menduduki penilaian alternatif dengan norma baru dan selamat maju jaya. Sekian, terima kasih.